قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا من بيدي مقاليد الخير كله وإليه ترجع الأمر كله افتح علينا فتحا قريبا يا فتح يعلم يا فتح يعلم يا فتح يعلم افتح علينا فتحا قريبا <clears throat> وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين امين يا رب العالمين وكسوراس ميلان قال كتعجب والحكم العادي والحكم العادي يا مكسورة والحكم العادي هو إثبات ربط ال... إثبات ربط بين أمر وأمر وجودا أو عدما بواسطة التكرر مع صحة التخلف wa adami ta'thirihi ahaduhuma fil akhir al battata kata musannif maka bermula hukum adi itu jadi di sini eh kitab kita ni dalam peringkat awal lagi dia nak membicarakan tentang ha, hukum adat, hukum akal, hukum syarak. Ha, dulu kita dah bahas dah. Ha, ha, hukum syarak. eh. Ha, ha, ni kita nak bahas hukum adat. Akan datang nak bahas hukum akal. Jadi hukum akal tu yang terakhir lah. Kalau dia sebut dalam kitab Misbah Munir, dia sebut juga didatangkan dengan hukum arad. Hukum aridih. Uh, ha, dalam kita ni dia tak sebut hukum arat. Cuma kita faham kata hukum arat tu hukum yang kedatangan daripada janjian dan eh, daripada eh, janjian daripada Nas Al-Quran ataupun janjian tu yang ada di dalam ilmu Allah. Ha, eh? Baik tengok. Kata Musanif, maka hukum adi itu. Adi adi ni apa? Adat. Hukum kebiasaan. Biasa. Kebiasaan. Ha, tu panggil hukum adi. Apa dia hukum adi? Hukum-hukum ni ketetapan. Bahasa Arab panggil hukumun. Bahasa Melayu kita panggil tetap ketetapan. Ataupun keputusan. Dah sebut dalam kitab Mismamunin ni semua. Hukum-hukum ni ketetapan ataupun keputusan. Itu hukum. Maka hukum adi ini maka ketetapan ataupun keputusan adat itu. Adat itu apa? Ini nak takrif. Definisi. Iaitu kita isbatkan tambatan. Kita isbatkan tambatan antara satu pekerjaan dan satu pekerjaan. Apa maksud isbat? Kita tetapkan tambatan. Kalau belajar kalau belajar ni dipanggil belajar ilmu matik dia panggil nisbah hukmiah. Kita nak menetapkan tambatan di antara satu pekerjaan. Satu pekerjaan dan satu pekerjaan pada wujudnya. Satu pekerjaan tu kalau belajar memantik. Yang pertama tu dia panggil satu pekerjaan tu dia panggil maudok. Ini payah sikit ni. Dan satu pekerjaan ini dan satu pekerjaan yang lain. Jadi kita nak tambahkan satu pekerjaan dengan satu pekerjaan yang lain. Saya lagi tengok contoh. Maudok. Satu pekerjaan tu maudok mula-mula. Dan satu pekerjaan yang lain, tambah sikit satu pekerjaan, ini satu pekerjaan yang lain. Kita nak tambatkan apa? Nak tetapkan antara satu pekerjaan dengan satu pekerjaan. Contoh, akan datang eh. Bila bila sebut kata eh, bila sebut kata ha, mandi basah. Bermula mandi itu basah. Contoh. Ha, eh? Bermula makan itu mengenyangkan. Ha, makan tu dipanggil maudok. Eh, Ustaz eh? Makan itu dipanggil maudok. Kenyang tu dipanggil mahmul. Dipanggil panggil muktadak khobar. Dalam Al mantik. Kita nak isbatkan makan dengan satu benda tu jadi kenyang. Itu ha, contoh tak sehari depan tu ada tu. Dia ha, nak menetapkan tambatan nak mengikatkan tambatan ni mengikatlah nak tambat nak ikat nak mengikatkan antara satu pekerjaan dan satu pekerjaan pada wujudnya pada wujudnya yakni pada wujud salah satu daripada pekerjaan tu ataupun adamnya ataupun ketiadaannya apanya eh ha, tadi ada ada mandi ada basah ha, ini pada ketiadaan apa eh ataupun kita kata ada panas ketiadaan mandi Itu akan datanglah ha ataupun pada ketiadaannya tak ada apa ha? tidak panas sebab ada mandi. Ha contoh. Ha tengok. Tapi kata ada pada wujud, ada pada ketiadaan tadi tu. Ha kait ha, dengan tu nak taklumat mana tu? Ha tambat-tambat tu dengan menengahi dengan perantaraan tu menengahi. Menengahi dengan mana perantaraan? dengan perantaraan perantaraan berulang-ulang. Jadi nak kata hukum adat ni dia mestilah berlaku berulang-ulang. Dia tak boleh kata sekali tu jadi hukum adat tak boleh. Eh, tak boleh kita kata sebut sekali tu jadi eh contoh kita kata adat bila mandi dia bah, basah. Ah uh, nampak. Tapi nak kata mandi basah tu dia mestilah berulang. Kita ni dah tahu dah, kita buat kajian siap dah. Eh, lebih sekali dah orang duduk mandi tu masih mesti basah. Tak ada dengar lagi mandi tu tak basah. Itu mustahil pada adat. Ha, eh. Saya mandi tapi tak basah Ustaz. Ha, eh. Ada juga dia, dia pergi sungai lain lain. Mandi tak basah tapi tak kena pada tempat tu. memang tak basah. Ha. Dengan menengahi dengan perantaraan dengan perantara berulang-ulang serta soh bersalah-salahan. Apa serta soh? Serta boleh bersalah-salahan. Contoh apa bersalah-salahan? Boleh kita kata-kata bersalah-salahan. Eh? Bersalah-salahan maksud boleh tak sama. Itu yang dikatakan serta boleh bersalah-salahan ini. Serta boleh, serta soh ini serta boleh eh? dalam keadaan tak sama apa tak sama contoh kita kata gini eh bila kata kadang-kadang tak sama tak, tak sama tu contoh bersalah apa makan banyak tapi tak kenyang ah ha, boleh salah tak boleh ada ha, tak sama waktu dia kena waktu makan banyak tu kenyang tapi makan banyak tak kenyang ha, tengok depan tu dan ketiadaan memberi bekas dan ketiadaan memberi kesan salah satu daripada keduanya, kedua pekerjaan itu. Apa kedua pekerjaan itu? Iaitu pada ada dan pada ketiadaan. Tulis itu, dobit situ. Yang dikatakan ketiadaan memberi bekas, yang ini ketiadaan memberi kesan. Tak memberi bekas pun, tak memberi kesan pun. Salah suatu daripada keduanya, kedua pekerjaan itu. Apa kedua pekerjaan itu? Iaitu wujud dan adam ada dan tiada. Tapi kata ketiadaan memberi bekas tu, ketiadaan memberi kesan itu pada yang lainnya. Hai. Pada yang lainnya, ini pada yang lain nya tu kembali pada wujudnya atau pada Adam ni. Sekali-kali. Apa maksud dia? Jadi dia tak memberi kesan pun salah suatu daripada kedua pekerjaan tu sama ada ke tak ada ke pada yang lainnya pada selain daripada ada dengan tak ada tu sekali-kali dia tak memberi kesan eh kesan macam mana tengok eh contoh kita kata makan ataupun kita kata mandi basah ataupun mandi tak basah eh Atau dia tak memberi kesan salah satu benda tu pada yang lain dia tak boleh kesan pada yang lain. Pada tu ialah kalau tak mandi, eh, tak basah. Ha, eh. Kalau mandi, basah. Ha, tu kita panggil pada adat, wajib pada adat. Mandi, tak basah. Ada juga, ada berlaku. Ha, tengok. Jadi akan datang ni, sekejap lagi dia nak hurai pula. Perantaraan tambatan tu dia ada empat perkara akan datang tu. Ada sama ada, ada sama tiada. Ha, tu nanti depan tu ada kot. Ha, depan tu ada. Baik. Jadi nak cerita apa kat sini? Jadi nak cerita kata hukum adat ni, dia mestilah ada ikatan di antara satu pekerjaan dengan satu pekerjaan yang lain. Ikatan tu sama ada sama ada benda tu wujud ataupun tak wujud. Tak wujud macam mana? Contoh kita kata. Ada eh, ha? bila mandi, kita kata eh. Bila makan, ada makan, ada kenyang. Ha, tu pada ada. Tak makan, tak tak kenyang. Ha, tu pada tiada. Ha, contoh lah tu. Ha, eh. dia tambat satu pekerjaan. Dia tambat dengan makan. Menambahkan menambatkan satu pekerjaan, contoh kita kata makan. Ha, dengan satu pekerjaan lain apa? Jadi ke kenyang. Ha, tu panggil tambat satu benda, satu benda. Eh, ha, tu kita panggil menambatkan satu benda dengan satu benda. Kita buat ikatan tu ada. Eh, bukan kata makan saja. Tapi tak boleh kita nak kaitkan lain tak boleh. Ada ha, dia kena ada makan, ada apa? Kenyang ke, ada apa ke? Eh, ah ha, baik. Tengok, depan tu ada nanti. Dia bagi contoh. Dia kata tengok. <tuh> Dia kata bermula bahagi tambatan itu. Bahagian tu lah. Jenis. Bermula bahagi tambatan itu. Ikatan tu lah. Tambatan yang mana menambatkan satu pekerjaan dengan satu pekerjaan lain. Antara mauduk dan mahmud. Ha. Itu dia kata ada empat bahagi. Ada empat bahagi. Mana? Tambat wujud dengan wujud. Apa tambah wujud dengan wujud? Yang ni kita mengikatkan dengan ada suatu dengan ada suatu yang lain. Contoh apa tengok ni? Seperti kita tambatkan. Tambat ni maksud kita ikatkan. Ikatan tu lah. Orang ah, panggil kita ada pertalian. Ah, mana kata? Ada talian. Seperti kita tambatkan wujud kenyang sebab ada wujud makan. Ha, dah sebut tadi dah. Ha, nampak ada sama ada. Nampak tak? Kita tambatkan wujud. Apa wujud? Berlaku kenyang. Itu wujud. Berlaku kenyang. Ha. Berlaku kenyang tu dikatakan satu pekerjaan. Kat ini eh. Nampak Ajar dah? Bila sebut kata satu pekerjaan kita tambatkan wujud kenyang apa wujudnya kenyang? berlaku kenyang ha tu satu pekerjaan ha kita tambatkan apa sebab ada wujud makan sebab ada berlaku ma makan ha, sebab ada berlaku makan itulah dikatakan kita tambat dengan satu pekerjaan yang lain ha tu ada makan ada kenyang ada mandi ada basah. Ah ha, tu contohlah. Eh ah ha, tu. Tengok. Seperti kita tambatkan wujud kenyang ini berlaku kenyang sebab ada wujud makan. Sebab ada berlaku makan keduanya. Eh tak kena. Sebab ada wujud makan. Ha, berarti cakap tu dulu. Habis. Itu yang pertama. Ha, ada sama ada. Apa? Ada kenyang. Sebab ada makan. Itu ha, kena ada sama ada tu. Nampak? Ha, kita kihal lagi lah. Ha, ada. Ha, ada matahari. Ada. Ada ada siang hari sebab ada matahari. Ha, tu boleh lagi mana? Eh, siang hari ada ni. Ada siang hari sebab ada matahari. Ha, tu sebab tu. Kita tambatkan berlakunya siang hari itu dengan sebab berlakunya Sengaja sebab adanya mat matahari. Ha, tu contoh lain lah. Ada sama ada. Satu. Keduanya tambat Adam dengan Adam. Apa Adam? Kita tambatkan, kita ikatkan dengan tiada dengan tiada. Lagu mana? Nah, tengok contoh depan. Okay, bagi contoh lain pula. Seperti tambat ketiadaan kenyang. Sebab ketiadaan makan. Yalah. Tak kenyang tu sebab apa? Sebab tak, makan. sebab tak makan. Uh, seperti kita tambatkan seperti kita eh seperti kita tambatkan ha ketiadaan ini berlaku ketiadaan kenyang ha nah, tak kenyang tu sebab apa sebab ketiadaan makan ha itu dipanggil adam dengan adam tiada dengan tiada contoh lain apa contoh lain eh tak mandi bila tak mandi Apa? Ha? Eh? Bila tak mandi dia tak ba Tak basah Ha? Eh? Maklumlah tak mandi nak basah macam mana Haa uh, tu Ah uh, maksudnya dengan sini Tiada dengan tia, tiada Tiada dengan tiada Haa uh, tu maksud dia Baik Haa uh, tu mudah nampak tu Itu dia panggil satu pekerjaan dengan satu pekerjaan tu Isbatul rabti baina amrin wa amrin, wujudan atau adaman. Ha, eh? Baik. Itu yang kedua, tu mudah. Dan ketiga, tambat wujud dengan Adam. Kita tambatkan, kita ikatkan dengan ada dengan tiada. Bagaimana? Seperti kita tambatkan. Ada lapar dengan ketiadaan makan. Betul tak? Betul? Ada lapar tapi tak makan. Sebab apa lapar tu? Sebab tak makan. Ha. Ada haus. Haus tu ada. Sebab tak minum. Boleh juga. Ha. Nampak tak eh? ada panas. Ada kepanasan pada kita sebab tak mandi. Ha, boleh juga. Panas sebab apa? Tak mandi. Boleh tak? Boleh. Tak ada salah apa. Hai. Habis itu. Ha, kia lagi lah. Jadi dia kata sini, ada, dia tambatkan ada tu dengan tiada. Ha, tu yang ketiga. Seperti kita tambatkan ada, ada tu berlaku lah eh. Berlaku lapar dengan ketiadaan makan. Betul tak? Betul? Eh lapar eh. Sabar lapar sebab tak makan. Ha, ada lapar sebab tak makan. Ada haus sebab tak minum. Ha, tu. Habis. Ha, tu mudah je tu. Tak ada payah. Keempat. Tambat Adam dengan wujud. Kita menambatkan tiada dengan ada. Lagu mana? Seperti kita tambatkan ketiadaan lapar. Sebab apa tak lapar? Sebab keadaan makan. Sebab ada ma ada makan. Bila kita makan, jadi dia taklah tak lapar. Bila kita minum, jadi dia tidak ada ha, haus. Ha. Tu ya. Eh? Bila kita mandi, dia tak apa? Tak panas. Ha, kiahkan lagi lah. Banyak benda kita boleh buat. Hmm. Habis. Itu dia panggil hukum adat. Jadi hukum adat tu terbagi pada empat lah. Ada sama ada, tiada sama tiada. Eh. Lepas tu ada dengan tiada, tiada dengan ada. Haa tu. Empat tu eh. Ni ingat. Habis. Kemudian kita nak masuk pula hukum akal. Haa masuk hukum akal lah eh? ni. والحكم العقلي هو إثبات أمر لأمر هو إثبات أمر لأمر أو نفيه عنه تولي أو نفيه عنه من غير توقف من غير توقف ala takarrurin ala tikrarin ke ataupun ala takarrurin azwan azwan Allah Allah <laughs> Ustaz. Kitab tu, oh tak ada. Ala takarurin Ustaz. Ha? Ala takarurin. Nah, kalau ala takarurin tu kena, takut-takut ala tikrarin tak kena. Ala takarurin wala wad wala wad i wadin baca idafat wala wad i wadin ni apa tu sebenarnya hmm dia dia wala wad tu apa tu ustaz zuan eh? Dia waktu atas pada kata tawakufin. La tu takkit pada kata wairu. Wairi. Ha, tu dia. Waw tu wala itu atas pada kata tawakufin. La tu takkit pada kata wairi. Dia baca lagu tu. Baik tengok. Dan bermula hukum akli. Apa hukum akli? Hukum yang kita sandarkan kepada akal. Itu hukum akal. Kita nisbahkan kepada akal, kita sandarkan kepada akal. Itu hukum akli. Eh? Hukum yang kita sandarkan kepada akal. Hukum yang kita tetapkan dengan akal. Apa dia hukum akal? iaitu iaitu akal tu kita isbatkan sama juga ahli kurang tadi kita tetapkan tu isbat kita isbatkan satu pekerjaan bagi satu pekerjaan tambah sikit yang ni bagi satu pekerjaan yang lain bagi satu pekerjaan yang lain tulis situ Haa tu <tuh> kita isbatkan. Kita tetapkan satu pekerjaan bagi satu pekerjaan. Ini tak nampak lagi ni. Atau kita nafikan dia, nafikan pekerjaan daripadanya, ini daripada pekerjaan yang lain. Contoh bagaimana mana kita bagi satu mudah mudahlah. Kita isbatkan Wujud itu bagi Allah. Cidap itu bagi Allah. Eh? Ha? itu bagi Allah. Ha. Kita isbatkan wujud itu bagi Allah. Kita isbatkan kidam itu bagi Allah. Atau bagi satu pekerjaan dengan pekerjaan lain. Nampak dia abu eh. Haa uh, tu. Itu dia panggil. Kita isbat kita tetapkan. Haa uh, panggil kata. Atau kita nafikan dia. Nafikan pekerjaan. Daripadanya. Daripada pekerjaan lain. Kita nafikan macam mana? Kita nafikan kata. Haa. Eh? kita nafikan kata. Tuhan itu. Haa. Eh? Ha, kita nafikan. Apa tu? Lemah. <coughs> lemah itu tidak ada pada Allah. Ha, tuli itu tidak ada pada Allah Ta'ala. Ha, itu maksud kata. Itu maksud kata kita nak nafikan. Menafikan Allah itu tidak lemah. Menafikan Tuhan itu tidak buta. Itu maksud dia eh. Nanti di depan tu ada kot. Nah, kita nafi tu dengan tiada terhenti atas berulang-ulang. Dia tak macam hukum adat. Hukum adat dia berulang-ulang. So kurang-kurang berulang tu dua kali. Ha, eh, tu kebiasaan. Eh, dua kali. Ha. Tapi kalau hukum akal dia tidak terhenti dan atas berulang ulang Sekali je. Eh, dia tidak berulang eh. dua kali. Eh. Sekali je. Faham kata Allah itu ada. Dia tak berulang dua kali. Eh? Kita paham terus. Allah itu bersifat dengan wujud. Allah itu bersifat dengan kidam. Ha, tu faham. Dia tak perlu eh, apa, apa dua kali berulang tak payah. Nampak lagi mirror eh. Tak perlu kita nak ulang. Sekarang eh, kita paham terus. Sebab dia akal dia hukum. Bila sebut hukum akal, Akal menghukum kata Allah itu ada. Ha, menghukum itu Bukan hukum adat. Adat dia kena berulang kali. Paling kurang dua kali. Akal tak? Bila akal hukum. Eh, Allah itu bersifat dengan wujud. Ha, kali itu je. Baik. Dan tiada terhenti pula atas hantaran orang yang menghantarkan dia. Nah, ha, jadi, lagi pula dia tak terhenti hukum akal ni di atas hantaran, di atas letakkan. tu hantaran. Di atas letakkan orang yang meletakkan dia. Apa meletakkan? Hukum syarak lah. Ha, jadi, hukum akal ni bukanlah seperti hukum syarak. Hukum syarak ni eh? hukum yang dibawa oleh Rasul. Ha tu. Baik. Ha. Itu dia panggil. Dan dia tak perlu nak menghantarkan mana akal tu sendiri hukum. Tak perlu orang tu nak nak menghantarkan eh, orang di sini ni siapa? Rasul lah. Baik uh, ha, menghantarkan dia ni iaitu hukum syarak. Eh, ha, tak perlu. Dia tak uh, ha, hukum akal bukan macam hukum syarak. Ha, hukum syarak dia melalui perantaraan kepada Rasul. Ha? ah, ha, mai tengok. Maka yang dikehendaki daripada hukum yang tiga ini, ha, hukum apa tu? Maka yang dikehendaki daripada hukum yang tiga ini apa dia iaitu hukum akal jua jadi hukum tiga ni apa dia ha apa yang dikenaki dengan hukum yang tiga ini ha. ha dia kata ialah hukum akal eh ha, bukan kata hukum hukum syarak bukan kata hukum adat Eh? Jadi di sini dia kata, maka yang dikendaki, maka perkara yang dikendaki. Dia azam ausuf tu. Maka perkara yang dikendaki daripada hukum, hukum mana? Yang tiga ini. Apa yang tiga ini tu? Iaitu hukum akal jua. Pada ilmu usuluddin. Jadi kita nak bercara masalah ilmu usuluddin ni. Hukum A, hukum akal hai hukum akal hukum akal ha, baik maka tiada tasawur hukum syarak padanya pada usuluddin maka tiada tergambar tiada terlintas tiada dapat tu tasawur maka tiada dapat tiada digambarkan hukum syarak itu padanya ini di dalam ilmu usuluddin. Jadi akal kita dah tak tergambar lah nak kata hukum syarak tu ada dalam ilmu usuluddin. Sebab bila sebut ilmu usuluddin, hanyalah hukum akal sahaja. Lepas kita nak tanya ni perantaran eh. Perantaran ilmu usuluddin ialah hukum akal kena tahu. Suatu kata Imam apa? Al-Juwaini. Imam Haramain. Orang yang tidak mengenal hukum akal itu ialah orang yang tidak berakal. Fahamnya apa? Dia tu orang gila. Sebab sebab dia dia tak kenal hukum akal. Eh? Orang yang tak kenal hukum akal dikatakan orang tu tak berakal. Allah Akbar eh. habis itu. Kemudian. <tuh> sebab apa boleh kata tak tergambar hukum syarak dalam emusul, sul. Ini sebab apa? Ilat pada kata tiada tasawur. Kerana hukum akal ini dihukum bagi zat Tuhan kita. Hukum hukum akal ni tujuannya untuk kita eh, mengenal bagi zat Tuhan kita. hajar Zulina eh. Nak mengenal akan zat Tuhan kita. Macam, macam mana? Contoh. Ha, ni, contoh ni. Seperti kita kata Wajib bagi Allah Ta'ala itu Nampak ah, tak? Kita isbatkan Kita tetapkan Wajib bagi Allah Ta'ala itu Bersifat dengan sifat kudrat ah, Wajib tak? Wajib Jadi kita isbatkan Allah Ta'ala itu Dengan sifatku Sifat kudrat Kita mengisbatkan wajib bagi Allah Ta'ala itu wajib bersifat dengan sifat kudrat. Itu dia katakan satu pekerjaan dengan pekerjaan yang lain kita tambatkan a uh, tu. Maka erti wajib Allah bersifat dengan kudrat itu, uh, kalau orang tanya, Eh wajib Allah Taala bersifat dengan sifat kudrat, wajib apa tu?" Uh, kalau orang tanya esok Maka erti wajib bagi Allah bersifat dengan kudrat itu ialah khabar. Wajib akli ialah wajib yang kita sandarkan kepada akal. Akal kita tak terima kata Tuhan itu eh, tak ada sifat kudrat. Mesti kena ada sifat kudrat. Ha, eh? Sungguh mesti Allah Ta'ala itu bersifat dengan sifat kudrat. Uh, sungguh mesti itu dia panggil wajib pada akal. Itu dia panggil wajib pada ah, pada akal. Baik. Apa tu Bahawasanya. Maka erti wajib bagi Allah bersifat dengan kudrat itu ialah wajib akli. Apa dia wajib akli? Bahwasanya, Ha, ni nak tak, dia nak taswi. Dia nak taswi, dia nak gambaran. Apa maksud wajib akli? Ha, nampak ni, Ustaz Azwan eh? Dia nak taswi masalah. Dia nak bagi gambaran. Apa dia wajib akli? bahwasanya iaitu iaitu wajib akli tu barang yang tiada tasawur pada akal adamnya oh ni payah barang perkara sifat yang tiada tasawur yang tiada terlintas yang tiada dapat mala yutasawwaru fil akli adamuhu dalam kitab Matan Umum Murahin. Ma la, apa? Ma la, yata, ma la yatasawwaru. Yatasawwaru ni mana? Yudraku. Barang perkara yang tidak didapatkan pada akal. Eh? Perkara yang tak didapatkan pada akal. Perkara yang tiada terlintas pada akal. Haa akan adanya akan tiadanya akal kita tak boleh terima kata benda tu tak ada mesti kena ada contoh akal kita tak boleh terima kata Tuhan tu eh lemah eh Tuhan tu eh apa kita akal kita tak boleh terima kata Tuhan tu tak ada mesti kena ada ha eh. balik balik tak ada tu tak boleh terima kalau eh, balik tak ada tu eh, ditolak Ha, eh? Mesti kena ada Akal kita tak boleh terima kata Tuhan itu eh? Tuhan itu Bersifat dengan kudrat ha. Mesti sungguh Allah Ta'ala bersifat dengan kudrat ha, eh? Itu dia panggil Malayu tasawwaru fil akli Adamu Ha Sekejap eh? Aduh deh, deh. Baik. Itu yang dikatakan malayu tasawuru ini barang yang tiada tasawur pada akal Adamnya akan tiadanya. Kenapa perkara itu tiada tergambar pada akal tiadanya mesti kena ada. Balik tak ada tu tak ada timah. Mesti kena ada. Ha, tengok dia kata. Maka tiada dapat. Maka tiada dapat dikata. Wajib syar'i. Tak boleh. Tak dapat ni, ni. tak boleh tulis. Maka tiada dapat ni. Maka tiada boleh dikata wajib syar'i. Sebab apa tak ada kata wajib syarak? Iaitu ni eh, tambah sikit. Dan iaitu. Wajib syarat tu apa? Barang yang diberi pahala jika orang mengerjakan dia dan dan siksa eh, dan disiksa tambah sikit dan dan disiksa orang yang meninggalkan dia bahasa Arab apa, dia punya ta'rif dia Allah kerumah. wajib syarat Ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Ha tu Ustaz Zuhan eh. Tu ta'rif dia. Ta'rif bagi uh, wajib syarak. Ma yusabu ala fi'lihi. Perkara yang dijanjikan pahala kerana mengejakannya. Dan dijanjikan sisa kerana meninggalkannya. Itu panggil wajib syarak. Sebab tu tak boleh kita kata wajib syarak. Takkan kita kata Allah Ta'ala tu ada tu wajib syarak. Maka Allah Ta'ala dapat pahala. Bukan gitu. Baik. Dia wajib syarak ni wajib yang tuntutan ke atas orang mukallaf. Bukan ke atas Tuhan. Hai. Wajib syarak. Tuntutan tu ke atas di atas mukallaf. Baik. Ha, tu dia katakan, tu dia kata tiada dapat, tiada boleh kita kata wajib syarak. Tak boleh nak kata wajib syarak bagi Tuhan tu. Tuhan bersifat dengan wujud. Kita kata wajib syarak. Tak kena. Dia panggil wajib pada akal. Sebab apa? Akal menghukum kata Allah Ta'ala tu mesti ada. Sungguh ada. Kita panggil wajib akal. Nampak lagi buah? Eh? Baik-baik. Maka tiada tasawur datang wajib syar'i itu bagi Tuhan kita. Maka tiada terlintas, tiada tergambar. Datang wajib syar'i itu bagi Tuhan kita. Tak boleh. Tak gambarlah fikiran kita kata Tuhan tu ada wajib syar'at bagi dia. Tak. Tak tergambar. Ha, eh. Habis tu. Dan hanya. Tulis. Dan datang wajib syara' itu tambah sikit eh dan datang wajib syar'i itu ha, hanya bagi segala mukallaf jua dia kata tambah sikit tu kalau kita baca dan hanya bagi segala mukalaf. tak faham tu dia dia dipanggil dia jadi jawab bagi syarat yang mahzuf. Ustaz eh. Dia panggil jadi jawab bagi syarat yang mahzuf. Dan datang wajib syarat itu ha, hanya bagi segala mukalaf jua. Hai. Right? Jadi wajib syarat tu hanyalah bagi segala mu, mukalaf sahaja. Habis. Maka wajib akli itu. Maka wajib akli itu bagi zat Tuhan kita. atau setengah tempat kepada segala rasul. Jadi wajib akal itu hanyalah tertentu bagi zat Tuhan kita tambah sikit tertentu. Dia panggil khobar tu. Maka bermula wajib akal itu, ha dia cakap gitu. saudara maka bermula wajib akal itu ialah ha tertentu bagi zat Tuhan kita Uh, tu je. Jadi wajib akal tu tentu bagi Tuhan kita. Atau setengah tempat kepada segala Rasul. Eh? Ha, jadi ataupun setengah tempat kepada segala Rasul. Ataupun wajib akal itu bagi setengah atau pada kata zat. Ataupun setengah tempat kepada segala Rasul. Ha, eh? baik ha, habis. -habis. Ataupun bukan semua tempat bagi Rasul. Sebahagian. Setengah. Setengah mana sebahagian. Itu wajib akli. Dan wajib syar'i itu. Ha, khabar. Dan bermula wajib syar'i itu ialah Tertentu bagi tiap-tiap mukallaf. Ha, nampak tak? Ha, nampak tak? Amirul? tengok. Dia kalau wajib syarak tentu bagi mukallaf. Kalau wajib akal. Itu tertentu bagi zat Allah. Dan bagi setengah tempat bagi segala rasul. Tengok. Sebab tu dia kata apa tengok. <tuh> Maka faraq antara dua itu. Apa faraq? Maka perbezaan antara dua itu. Apa antara dua itu? Iaitu tulis. Iaitu wajib akal dan wajib syarak. Maka di situ ada perbe perbezaan di antara wajib syarak dengan wajib wajib akal. Dia ada beza. Habis itu, tu nak cerita tu. Maka wajib akli itu. Maka wajib akli itu dijarkan. Kemudian daripada yajibu itu dengan lam. Ha, nampak dia ajar dah. Ha. Kalau nak kena kata wajib pada akal. Eh Miru eh. Dia mesti dia dijarkan apa? Di baris bawahkan. Dengan huruf lam. Yang kita baca. Yajibu lahu ta'ala. Oh depan tu ada dah. Nak kena kata wajib akal dengan wajib syarak dia ada beza. Eh kat ini eh dia ada beza. Kalau wajib wa lahu ah tu wajib akal. Ha nah, depan tu. Ha nak beza lah ke mana? Maka wajib akli itu dijarkan. Ni kena ngaji bahasa ah. Dijarkan ini dibaris bawahkan. Asal jar jar ni tarik. dia tarik tu dia tarik sampai turun bawah. Ha, tapi kita pakai istilah lah dijar ini dibawa dibaris bawahkan. Dijarkan kemudian ini selepas daripada kalimah yajibu. Jadi nak kenal kata wajib padanan selepas kalimah yajibu ada lam. Eh ada lam situ apa. Tengok Ha. Selepas daripada yajibu itu dengan lam. Satu. Atau dengan fi. Ataupun dengan kalimah fi. Yajibu. Ha, tengok. Contoh apa tengok lepas. Seperti dikatanya. Wa yajibu lahu ta'ala. Ha. Kalau Kalau Ajazulina jumpa kata yajibu lahu ta'ala tu. Cam kata itu wajib pada akal. Bukan wajib syarak, bukan wajib adat, bukan wajib aridi. Atau dikatanya pula, dikatanya, dikata seorang, wa fi haqqihi ta'ala fi tu. Ha. Bila sebut kata fi, dengan mana? Wajib akli. Eh, wajib pada hak Allah Ta'ala ini wajib pada akal. Habis. Kemudian dan wajib syar'i itu. Ha, ini nak kenal wajib syarak pula. Kalau wajib syarak nak kenal huruf dia lagu mana? Kalau wajib akli kita kenal huruf selepas daripada yajibu dia ada huruf lam ataupun fi. Oh dia ajar satu eh. Ha. Kalau wajib syarak dan wajib syar'i itu dijarkan. Yang ni di baris bawah kan. Kemudiannya, yang ni selepasnya selepasnya selepas daripada yajibu tu. Ha. Selepasnya selepas yajibu tu dengan ala tulis, dengan lafaz ala, dengan kalimah ala. Dengan kalimah ala. Contoh macam mana? seperti dikatanya ha ni wa ala kulli mukallafin nampak tak ada ala tu ha. bila jumpa ala jazulina maka kita cakap wajib di sini wajib itu tuntutan daripada syarak wajib itu tuntutan daripada syarak bila sebut kata wajib tuntan, wajib syarak buat dapat pahala tinggal dapat dosa. Maka wajib itu tuntutan ke atas orang mukallaf. Bukan tuntutan ke atas Tuhan. Tuntutan ke atas mukallaf sahaja. Ha, Terima kasih tu. Maka dengan kerana inilah. Kerana apa? Maka dengan kerana inilah kerana berkata Nak tanya mana ni tak, kerana inilah kerana apa? Ha tu. Maka ke maka dengan kerana inilah kerana dikatakan wajib syarak dikatakan wajib pada akal tu. Ha. Berkata Syekh Sanusi. Bila, bila sebut kata Syekh Sanusi, ini di dalam mukaddimah dia dalam kitab Matan Umul Barahin. Apa kata Imam Sanusi? Radiyallahu anhu. I'lam annal hukmal aqliya yan hasiru fi salasati aqsamin al wujubu boleh baca tiga tu al wujubu al wujubak al wujubi ikutlah sabzan eh kalau kata al wujubak irob jadi maf'ul bagi fi'il yang mahzuf ani ah, al wujuba kalau nak baca al wujubu eh takdir jadi huwa kalau nak baca al wujubi jadi badal pada kata salah satu aksam oh ni irob tu tiga-tiga boleh sabzan eh Ujubah boleh wujubu boleh wujubi boleh tapi erat lah lain. Kalau wujubi, badal pada kata ha, salah setiap asam. Kalau baca wujubah, erat jadi maf'ul bagi fi'il yang maksud. Ay, a, ni al wujubah. Kalau nak kata baca al wujubu, erat jadi khobar bagi mutadak yang maksud. Ay, huwa al wujubu. Ha, nampak lagi eh? Ha, tak suat. Fi salah sati aksamin al-wujubi wal-istihalati wal-jawazi ketahui olehmu. bahawasanya siapa mu tu ayuhat talib iaitu orang-orang yang belajar bahawasanya hukum akal itu tersimpan ia apa maksud tersimpan? Dia tidak keluar daripada tiga perkara ni. Itu maksud tersimpan. Dia tak keluar. Kalau orang Tani panggil tersakat. Orang Tani panggil tersakat. Terhad kita panggil bahasa Melayu moden sekarang. Panggil terhad. Bahawasanya hukum akal itu terhad. Tersimpan ia hukum akal atas tiga bahagi. Tulis. Yang ini atas eh salah satu daripada tiga bagi bagaimana Wujud dan isti'alah dan jawaz ha, itu hukum akal Ada wajib mustahil jaiz ingat tu saudar-saudar itu muta'alak bagi hukum akal bukan hukum akal Tempat bersangkut paut dengan hukum akal. Wajib bukan hukum akal. Itu muta'alak bagi hukum akal. Yang hukum akal dia. Al-wujub. Istihala. Jawas. Itu hukum akal. Wajib, mustahil, jais. Itu dia panggil muta'alak bagi hukum akal. Bukan diri hukum akal. Haa? Eh? tempat yang bersangkut paut dengan hukum akal. Ha, uh, nampak lagi. Dah habis. Fal wajibu ma la yutasawwaru fil akli adamuhu. Wal mustahilu ma la yutasawwaru fil akli wujuduhu. Wal jaizu ma yasihu fil akli wujuduhu wa adamuhu. Ha ni panjang lagi dah. Nanti insya-Allah nanti minggu kelima kita sambung lagi. Eh. Betul pada kata <tik> fal wajibu ma la yutasawwaru fil aqli. Nanti kita sambung situ. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Ini saya serahkan pada Ustaz Azwan. Alhamdulillah terima kasih dipecahkan pada Al-Fadhil Ustaz Zafran